Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim berkata bahawa dia tidak setuju dengan Menteri Kesihatan Airi Jamaluddin yang mengambil pendekatan paksaan terhadap rakyat Malaysia yang enggan menerima vaksin. Sebaliknya, ahli Parlimen Port Dickson itu berkata bahawa kerajaan sepatutnya memberi kesedaran kepada mereka mengenai keperluan menerima vaksin. Kumpulan anti-vaksin ini saya tidak sokong. Tetapi, kadang-kadang hujah mereka ini ada kuat juga. Jadi, kita jawab dengan hujah. Dia bagi kertas saintifik, kita bawa hujah saintifik yang lebih kuat untuk mematahkan hujah dia. Janganlah fikir nak hukum dan unggut. Ini cara sombong dan kita tidak boleh terima, katanya kepada pemberita di Majlis Perasmian Wisma SPK, Hulu Selangor.